Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa iqtafa bi atharihi wa da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala, kita dapat bertemu pada pagi ini untuk kita meneruskan pengajian kita membahaskan kitab Mukhtasar Al-Bidayah wan Nihayah karangan Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah. Baik, jadi kita sambung pada perbahasan kita, masih lagi membahaskan tentang makhluk Allah Subhanahu wa taala yang besar dan yang agung, iaitulah singgahsana Allah Subhanahu wa taala. Baik, jadi seperti mana yang kita sebutkan, kita nak bincang pada pagi ini insya-Allah khasais al-arsh, yakni keistimewaan yang ada pada singgahsana Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengistimewakan singgahsananya ini dengan khasais, dengan keistimewaan yang tertentu, yang membezakan antara arash singgahsana ini dengan makhluk-makhluk Allah yang lain. Dan hal tersebut kerana apa? Kerana kedudukan arsh itu sendiri. Kerana kedudukan arsh ianya adalah sangat signifikan dan sangat tinggi, mempunyai apa kita kata sangat kepentingan yang tertentu, dan kedudukannya yang sangat tinggi di sisi Allah Al-Bari, Al-Azza wa Jalla, Allah Azza wa Jalla. Dan Allah Subhanahu wa taala dah sebutkan lebih 21 tempat di dalam Al-Quran berkenaan dengan arsh ini, kita dah baca sebelum ini, dan itulah menunjukkan kepada kita akan ketinggian dan juga keistimewaan arsh itu sendiri. Baik, begitulah juga Allah Subhanahu wa taala telah memuji zatnya yang mulia, dirinya yang maha tinggi dan juga maha mulia, dengan Allah Subhanahu wa taala menyifatkan dia adalah sahibul arsh, pemilik bagi arsh, Zul Arshil Majid, Zul Arshil Karim, Rabbul Arshil Karim, Rabbul Arshil Azim, Zul Arshil Majid, sebagaimana di dalam ayat-ayat Al-Quran yang sangat banyak. Begitulah juga kita dah sebut sebelum ini kenapa arsh ini adalah sangat istimewa, kerana ianya adalah makhluk yang kita kata yang paling besar, yang paling agung dan yang paling tinggi. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala mengistimewakan arsh ini dengan menisbahkan sifat Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia, yang maha tinggi, dengan disandarkan kepada arsh ini. Seperti mana kita sebut sebelum ini, Rabbul Arshil Azim wa Rabbul Arshil Karim. Baik, begitulah juga kalau kita lihat keistimewaan ini, yang pertama sekali sudah tentulah Allah Subhanahu wa taala beristiwa di atas singgahsananya. Ini adalah keistimewaan yang paling penting. Sebab apa? Allah Subhanahu wa taala tidak menyebut singgahsananya itu dalam keadaan kita kata sia-sia, tanpa ada makna, tanpa ada tujuan. Sudah tentulah apa yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan itu ada tujuan yang tertentu, hikmah yang balighah, al-azimah, hikmah yang mencapai tahap kita kata ketinggian dan juga keagungan yang apa kita kata yang tertentu. Baik, sebab itu kalau kita tengok Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Quran berkenaan dengan sifatnya al-istiwa. Yang ini maknanya Allah Subhanahu wa taala meninggi
di atas arsy. Dan juga kita kata tinggi di atas arsy, dan duduk di atas arsy, sebagaimana datang dalam tafsiran salaf. Baik, kesemua itu menyebutkan kepada kita, ataupun nak menegaskan kepada kita akan signifikannya singgahsana Allah ini. Betapa pentingnya kita mengetahui tentang makhluk Allah yang agung, makhluk Allah yang maha mulia ini, itulah apa? Arsy-nya, singgahsananya. Dan sifat istiwa Allah disebutkan di dalam Al-Quran sebanyak 7 tempat, ataupun 7 kali, ataupun 7 tempat di dalam Al-Quran disebutkan dengan sifat al-istiwa. Yang itu menunjukkan kepada kita bahawasanya hal tersebut adalah sesuatu yang penting, yang penting. Baik, sebab itu kalau kita tengok mazhab salaf, bagaimana ulama salaf, yakni mereka yang berpegang dengan metodologi Al-Quran, As-Sunnah, mengikut kefahaman salaful ummah, iaitulah kurun yang terbaik di kalangan umat ini, yang telah Nabi SAW puji mereka, ya Allah Subhanahu Wa Taala redha kepada mereka, sebagaimana dalam surah At-Taubah ayat 100, kemudian di dalam surah Al-Baqarah Allah SWT memerintahkan kita supaya beriman dan mengikuti jalan mereka. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah. Yang mana Allah SWT menjadikan iman kita ini, jikalau kita mencontohi iman golongan yang terbaik, iaitulah para sahabat Nabi, maka Allah Ta'ala jamin kita mendapat petunjuk. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Jika mereka beriman seperti mana yakni sahabat-sahabat Nabi beriman, fa in amanu bimithli ma amantum, seperti apa yang kalian imankan, yakni kalian di situ merujuk kepada para sahabat Nabi, faqad ihtadaw, maka mereka telah mendapat petunjuk. Ya Allah SWT jamin kita mendapat petunjuk jika kita mengikut jalan para sahabat Nabi. Fa in tawallaw, jika mereka berpaling, yakni mereka tak mau ikut jalan sahabat Nabi, fa innama hum fi shiqaq, maka sesungguhnya mereka berada di dalam penentangan, yakni mereka menentang Allah dan Rasul. Jadi ini adalah mazhab yang kita kata yang wajib kita ikut. Dia bukan pilihan, dia bukan seperti mazhab fikih ataupun mazhab mazhab kita kata dalam isu-isu fiqh dan sebagainya, tetapi ini adalah adalah mazhab yang kita kata wajib kita ikuti apabila kita menyatakan kita adalah seorang Muslim. Baik, dan sesiapa yang berpaling daripada jalan ini maka dia akan sesat, dia akan sentiasa dalam penentangan. Baik, jadi mazhab salafus salih di kalangan sahabat Nabi, tabi'in, dan selain mereka di kalangan ahlul ilmi, semoga Allah meridai mereka kesemuanya, mereka mengatakan innallaha astawa ala arsyihi bila takyifin wala tamthilin wala tahrifin wala ta'til. Apa mereka kata? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala istawa ala arsyihi, beristiwa di atas arsy-Nya, yakni meninggi di atas singgasananya. Ala wartafa'a, wastaqarra, menetap, wa jalasa, dan duduk. Allah Subhanahu wa taala duduk di atas arsy-Nya. Bila takyifin, ini penting. Qaid ini sangat penting. Bila takyifin, maksud apa? Maksud bila takyif, maksudnya tanpa kita mengetahui kaifiat, yakni bagaimana, tanpa kita bertanyakan kaif, bagaimana. Itu maksud bila takyifin. Innallaha astawa ala arsyihi bila takyifin. Sesungguhnya ini perkataan salaf, ini pendapat ulama salaf, pegangan mereka, bukan pendapat semata-mata, bahkan pegangan mereka yang berdasarkan Al-Quran, As-Sunnah, dan juga kefahaman para sahabat Nabi, tabi'in, dan orang-orang yang ikut jalan mereka. Mereka kata apa? Allah istiwa di atas arsy. Apa maksud istiwa? Istiwa itu maknanya adalah meninggi, menetap,
duduk, jalasa, itu juga antara yang ditafsirkan oleh salaf. Bila takyifin, tanpa kita mengetahui kaifiat. Maksudnya kita tak boleh tanya kaif. Macam mana Allah duduk? Tak boleh. Bagaimana Allah duduk? Tak boleh. Sebab apa? Sebab al-kalamu fi zat far'un ataupun kal-kalam fi sifat. Perkataan kita dalam sifat Allah, apa yang kita kata dalam sifat-sifat Allah ni sama macam apa yang kita katakan tentang zat Allah. Kalau orang tanya kita bagaimana Allah duduk, bagaimana Allah beristiwa, kita kata, sebahagian ulama salaf macam bagi kat kita tips macam mana kita nak jawab. Kita suruh dia jawab, kita tanya dia balik, fa kaifa huwa, bagaimana dia, bagaimana Allah, wa kaifa dhatuhu, maksudnya macam mana zat Allah. Ada tak orang boleh cerita dekat kita bagaimana Allah? Kalau zatnya kita pun tak tahu, kerana kita tak mampu untuk mencapai, la yudrikuhul absar wa huwa la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Dia kamu tak mampu nak mencapainya dengan penglihatan kamu, dan dia yang meliputi, kamu tak boleh meliputi Allah Subhanahu taala dengan pandangan dan panca indera kamu, tetapi dia yang meliputi akan panca indera kamu dan juga apa yang kamu lihat. So Allah Subhanahu taala kita tak mampu nak mencapainya dengan panca indera kita. Kita tak mampu nak idrak. Kerana Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan yang dia tak izinkan untuk kita untuk melihat dia di dunia ini. Yakni Allah Subhanahu wa taala jadikan apa? Pada pandangan mata kita ini adanya ghita. Itu kita kena faham. Apa maksud ghita? Maksudnya penutup. Allah Taala jadikan pada pandangan kita di dunia ini adanya batas. Adanya kita kata apa? Adanya penghalang. Yang kita tak mampu untuk apa? Melihat, dan kita tak mampu nak melampaui pandangan tersebut ataupun kita kata penutup tersebut. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Qaf, Allah kata apa? Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna 'anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Biar Allah kata dalam Quran dalam surah Qaf ayat 21 hingga 22. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna 'anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Bila Allah Taala akan buka mata kita, bila Allah Taala akan buka ghita, yakni penutup yang menutup mata kita ini, yang kita tak akan nampak benda gaib. Bila hari kiamat nanti, waktu tu Allah Taala akan buka, dan kita akan tengok. Waktu tu baru kita tahu. Dan nak tengok Allah Subhanahu Taala dalam susunan kronologi kiamat pun kita tak terus akan tengok Allah. Dia akan makan masa dan sehinggalah ada dia punya peringkat-peringkatnya. Kita tak mau bahas di sini. Tetapi nak bagi tahu, Allah Taala sebut dalam Quran, kita ni ada, mata kita ni ada ghita. Ada penghalang yang kita tak boleh tengok. Benda yang kita tak boleh capai, apa yang kita tak mampu. Allah Taala dah jadikan kita tak mampu nak tengok Allah di dunia. Sebab itu Allah Subhanahu Taala apabila Nabi Musa alaihi salam minta nak tengok Allah, Allah Subhanahu Taala kata apa? Lan tarani, lan tarani, kan? Kamu takkan melihat aku, lan tarani fid dunya. Lan tarani fid dunya. Sebab itu Allah kata bila Allah Taala sebut dalam surah Al-A'raf ayat 143, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik. Qala rabbi arini anzur ilaik. So Nabi Musa alaihi salam minta nak tengok Allah. Qala lan tarani. Allah kata lan tarani. Kamu takkan melihatku. Yang ini maksudnya takkan melihat aku di dunia ini. Tak boleh, tak mampu. Lan tarani. Tapi Nabi Musa membuat-buat dia nak tengok Allah SWT. Kerana itu adalah fitrah. Maksudnya fitrah bagi seorang hamba Allah, dia tak sabar nak tengok Tuhan dia. Tetapi Allah kata apa? Walakin
qala lan tarani walakin inzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kan? Akan tetapi kalau kamu nak tengok juga, Allah kata unzur ila al-jabal, tengok dekat bukit. Fa in istaqarra makanahu, kalau bukit itu masih tetap di tempatnya, fasawfa tarani, kamu akan melihat aku. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. So Nabi Musa alaihi salam, bila Allah Subhanahu wa taala hanya buka sedikit sahaja hijab, Allah Taala buka hijab sikit, iaitulah apa dikatakan oleh Ibn Abbas, sebesar ini saja Allah Taala buka hijabnya. Maksudnya cahaya Allah Subhanahu Wa Taala itu Allah Taala buka sedikit. Sebesar ini maka bukit itu hancur. Kata Ibn Abbas, sebesar ini bukit itu hancur. Ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa alaihi salam pingsan. Bila Nabi Musa AS sedar balik, falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaik. Maha suci engkau, aku bertaubat. Maksudnya Nabi Musa tahu benda itu adalah salah, tak boleh diminta lagi. Dan aku adalah orang yang terawal beriman, maksud orang yang paling segera beriman. Jadi di situ kalau kita tengok balik, kita tak mampu nak tengok Allah Subhanahu Wa Taala idrak. Tak mampu. Maksudnya kalau kita katakan macam mana kita nak tahu Allah, kalau kita kata dengan al-his, dengan panca indera, itu tak boleh. Sama sekali tak boleh. So kalau kita nak tahu Allah Subhanahu Wa Taala dengan panca indera, dengan dalil-dalil panca indera, maka tak boleh. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala kita tak mampu nak capai. Kerana dia Tuhan. Kerana dia Tuhan. Dia bukan makhluk. Sebab itu apa yang tinggal pada kita? Yang tinggal pada kita adalah khabar, yakni penceritaan oleh para nabi dan rasul. Yang nabi dan rasul itu menceritakan kepada kita tentang sifat-sifat Allah. Sebab itu kalau kita tengok itu antara mazhab salaf, takyif bila takyif. So mereka beriman dengan sifat Allah Subhanahu Wa Taala beristiwa di atas arasnya bila takyif, tanpa mereka mempersoalkan bagaimana. So tak boleh lah kalau kita tanya macam mana, tak boleh. Wala tamthilin, dan tanpa tamthil, tanpa menyamakan Allah dengan makhluk. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala tak sama dengan makhluk. Laisa kamithlihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Dia tidak sama dengan sesuatu apa pun, dan dia Maha mendengar lagi Maha melihat. So kalau kamu melihat, kamu mendengar, Allah mendengar, melihat. Tetapi pendengaran Allah, penglihatan Allah, sifatnya tidak sama seperti sifat kamu. Kamu mendengar, tetapi kamu tak boleh mendengar lebih daripada batasan. Kamu duduk di dalam satu tempat, kamu tak boleh dengar apa yang jarak yang lebih daripada apa yang telah ditetapkan. Kamu tak boleh dengar 7 meter daripada tempat kamu, 5 meter, bahkan kadang-kadang 4 meter ya, kalau ada dipisahkan dengan dinding pun kita tak boleh dengar. Kerana itu kerana apa? Kerana pendengaran kita sebagai makhluk terbatas. Sama juga penglihatan. Penglihatan kita juga terbatas. Adapun Allah Subhanahu Wa Taala laisa kamithlihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Dia tak sama dengan makhluk. Pendengaran, apa yang Allah lihat, apa yang Allah dengar itu maha sempurna. Dan tidak ada sedikit pun sifat-sifat yang kurang bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kesemuanya adalah sifatul kamal, kamalul mutlaq, sifat yang sempurna secara mutlak, dan tidak ada satu pun sisi kekurangan yang ada pada sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu wala tamthil, tanpa kita menyamakan sifat istiwa tadi dengan makhluk. Wala tahrif, dan tanpa kita memesongkan makna ataupun menyelewengkan makna. Wala tahrif, tanpa kita menyelewengkan makna. Allah kata istawa 'alal 'arsy, kita tukar, kita kata istaula, menguasai. Itu menyeleweng. Allah beristaula, dia kata, tambah lam.
Dia kata Allah menguasai arsy. Allah menguasai singgah sana. Sedangkan takwilan itu ataupun tahrifan itu adalah batil. Itu bukan tafsiran yang sebenarnya, dan apa sahaja yang tafsiran yang batil, tafsiran yang mengikut logik yang salah, logik kita kata Aristotle ataupun ahlul kalam, falasifah, ahlul falsafah, maka ianya adalah tahrif. Adalah tahrif. Baik. Wala ta'tilin, dan tanpa kita mengosongkan makna. Ta'til maksudnya minal apa? Al-bi'ru al-mu'attalah. Orang Arab kata telaga ataupun perigi yang tidak berfungsi ataupun tidak digunakan lagi. Perigi yang ditinggalkan. Maka disebut bi'run mu'attalah. Maksudnya perigi buta atau perigi kosong. Yang tidak digunakan, yang ditinggalkan, yang kosong. Maksud kita mentaktil sifat-sifat Allah, kita mengosongkan makna dengan kita menafikan lafaz ataupun menafikan maknanya, ataupun kita menafikan secara total. Taktil iaitu antaranya adalah orang yang menolak sifat Allah, Allah beristiwa di atas arsy. Itu taktil. Sebab itu golongan ini dinamakan mu'attilah, mereka yang mentaktil, menafikan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi Allah Subhanahu wa taala menurut mazhab salaf, menurut pegangan ulama salafus salih, Allah Subhanahu wa taala beristiwa di atas arsy-Nya, singgah sananya yang maha agung, tanpa kita mentakyifkan, mempersoalkan bagaimana, tanpa tamthil, menyamakan Allah dengan makhluk, tanpa kita mentahrif, mengubah makna ataupun mengubah lafaz ataupun huruf, atau menambah tokok tambah dan sebagainya. Wala ta'til, tanpa kita menafikan, tanpa menolak sifat Allah itu. Maka Allah Subhanahu wa taala itu mustawin ala arsyihi, istiwaan yaliqu bi jalalihi wa 'azamatihi. Beristiwa di atas arsy, di atas singgah sananya dengan apa? Istiwa yang layak baginya, dengan keagungannya, dengan kemuliaannya. Maka istiwa Allah Subhanahu wa taala, ketinggian Allah di atas arsy-Nya itu boleh kita kata boleh ditafsirkan berdasarkan tafsiran para sahabat salafus salih. Ala wartafa'a wastaqarra wa sa'ida, kemudian ala wartafa'a wa sa'ida wastaqarra wa jalasa. Itu pun sabit dalam sebahagian tafsiran salaf. Maksudnya apa? Allah tu meninggi di atas singgah sananya, menetap di singgah sananya, istaqarra, kemudian naik, sa'ida. Itu pun satu tafsiran. Naik di atas arsy-Nya. Kemudian ialah naik sebab Allah, Nabi SAW bagi tahu dia turun. Dia turun ke langit dunia. Jadi mesti dia naik. Bila dia turun, dia ada naik. Kan? Setiap malam dia akan turun ke langit dunia. Macam mana? Wallahu ta'ala a'lam. Kat situ kita kata kita stop, tawakuf. Sebab al-kalam fi sifat kal-kalam fi dzat. Perkataan kita dalam sifat Allah sama macam perkataan kita pada zat Allah. So zat Allah macam mana? Kita tak tahu. Bila kita tak tahu zat Allah, sifat Allah pun kita tak tahu kaifiat dia. Apa yang wajib? Wajib fa'alaina al-iman wa taslim. Ke atas kita beriman dan menyerah. Yang Nabi, apa Nabi dah buat? Nabi dah fa'alar rasul, kata Az-Zuhri, fa'alar rasul al-balaghul mubin. Fa'alar rasul al-balagh wa alaina at-taslim. Bagi rasul mereka dah sampaikan. Itu yang kita baca ni, mereka dah sampai. Adapun kita, fa'alaina at-taslim, al-iman wa taslim, beriman dan juga menyerah. Simple je. Kenapa kita nak petikaikan apa yang Nabi SAW sampaikan? Iman, beriman. Baik. Jadi ala wartafa'a, meninggi di atas, sa'ida, naik, istaqarra, menetap, wa jalasa, dan duduk. Ini ramai orang tak boleh terima bila kata duduk. Kalau sebut duduk nanti sama dengan makhluk. Itu kerana kamu punya akal, kamu yang fikir. Sebab itu kita bila kata Allah duduk di atas arsy, ada masalah? Tak ada masalah. Sebab apa? Sebab fa'alun lima yurid. Dia buat apa yang disuka. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Sepatutnya mereka tak bertanya apa, tidak ditanya apa yang dia buat. Mereka yang akan ditanya.
kita tak berhak untuk tanya apa Allah buat. Kerana dia Tuhan. Tetapi kita yang akan ditanya, apa yang kita buat? Kenapa kita nak mempertikaikan Allah Subhanahu Wa Taala apa yang dia buat? Kan? Jadi kita kata itulah maksud yang ditafsirkan oleh ulama salaf. Baik, jadi kita katakan ulama salaf menyatakan istiwanya itu tingginya Allah di atas arsy, Allah SWT bersemayam di atas arsy, di atas singgah sananya itu, maka ianya adalah istiwa yang hakiki. Istiwa'uhu haqiqatun la majaz. Secara hakiki, bukan majaz, bukan metafora, bukan kita kata apa kiasan, hakikat. Macam mana? Wallahu ta'ala a'lam, kat itu kita serah. Sebab Nabi tak bagi tahu dekat kita macam mana kaifiat dia. Tak, kita itu limit dia. Kalau kita over the limit, maka kita akan musnah. Kita akan hancur. Kita akan celaka. Kerana kita telah melampaui batas. Halakal mutanatti'un. Nabi SAW bersabda, celakalah orang-orang yang melampaui batas. Iyyakum wal ghuluw fid din, fa innama ahlaka man kana qablakumul ghuluw fid din. Waspadalah kalian daripada bersikap ekstrim di dalam agama. Bersikap ghuluw. Kerana sesungguhnya golongan terdahulu yang menjadi sebab mereka dimusnahkan oleh Allah adalah disebabkan apa? Disebabkan perbuatan mereka yang ekstrim, ghulu, yakni melampaui batas di dalam pengamalan mereka terhadap agama. Jadi kita tak mau jadi orang yang ghulu dalam sifat-sifat Allah ni sehingga menafikan ataupun menyamakan Allah dengan makhluk. Baik. Baik, jadi ianya bukan apa? Bukannya majaz sebagaimana yang didakwa oleh golongan Jahmiyah. Dan juga pengikut-pengikut mereka yang mengingkari arsy dan mengingkari Allah berada di atas arsy. Dia first dia tolak dulu arsy. Dia tolak dulu singgah sana. Kemudian apa tujuan dia? Tujuan dia adalah untuk menafikan Allah di atas singgah sananya. Itu sebab apa? Ulama-ulama kita, ulama ahli sunnati wal jamaah, mereka ambil titik beratkan berkenaan dengan penjelasan berkenaan dengan riwayat-riwayat berkenaan dengan arsy, berkenaan dengan singgahsana Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Dan jelas kepada kita di sini kaifiat istiwa Allah Subhanahu Wa Taala itulah yang majhul, yang majhulatun ladaina, yang kita tak tahu, yang jahil. Kita jahil, kita tak tahu. Kaifiat bagi apa? Sifat istiwa. Itu hakikat dia. Macam mana? Itu kita tak tahu. Makna dia ulama salaf terangkan. Nabi bagi tahu dekat sahabat dengan jelas. Sahabat pun faham dengan bahasa Arab. Bilisanin Arabiyyin mubin. So bilisanin Arabiyyin mubin, dengan lisan Arab yang jelas, yang nyata. Qur'anan Arabiyyan ghaira dhi iwajin. Allah kata Quran ini Qur'anan Arabiyyan. Yakni keadaan Quran ni Allah Ta'ala turun dalam bahasa Arab yang tidak ada sedikit pun kebengkokan. Lurus maknanya, jelas. Jadi orang Arab faham. Istawa ni maksudnya apa? Ala wartafa'a wasa'ida wastaqarra wajalasa. Maksudnya, itu makna dia. Orang Arab faham. Tetapi tak ada pun satu orang Arab yang faham istawa, yakni Allah bersemayam tu maknanya istaula, menguasai. Bahkan kita akan tengok nanti perkataan ulama lughah yang membatalkan takwilan golongan yang mentakwil istawa kepada istaula, menguasai. So dari sudut bahasa Arab dia memang out. Dia tak diterima oleh orang Arab. Apatah lagi dari sudut syarak lagi tak boleh pakai. So kita akan tengok nanti. Baik. Itu yang pertama sekali. So, sebab itu kita kata bila kita sebut tentang singgahsana Allah SWT ini, kita nak sampaikan kepada apa? Nak sampaikan kepada Allah. So kita bukan cerita arsy, kita cerita tentang singgahsana ni tujuannya saja-saja. Tujuannya adalah untuk kita mengisbatkan sifat Allah yang beristiwa di atas arsy. Yang ni yang dimaksudkan oleh ulama-ulama, antaranya Al-Hafiz Ibn Katsir rahimahullah bila membahaskan tentang arsy. Bila membahaskan tentang singgahsana Allah dalam kitabnya ini Al-Bidayah wan Nihayah. Baik. Kemudian yang kedua. Yang kedua, arsy ini adalah makhluk Allah yang paling tinggi. Antara keistimewaan arsy, keistimewaan singgahsana Allah, ianya adalah makhluk Allah yang paling tinggi
yang paling besar, yang paling tinggi, dan ianya adalah bumbung bagi seluruh makhluk. Bumbung bagi seluruh makhluk, macam yang kita dah jelaskan sebelum ini. Baik. Baik, ada 7 ayat katakan Allah di arah di surah apa Ustaz? Boleh kita tak bergaduh-gaduh lagi tentang itu. Baik, ada 7 ayat katakan Allah di arah di surah apa? Baik, 7 ayat ni Allah Subhanahu Taala sebut dalam Al-Quran. Allah Taala sebut dengan lafaz istawa. Kita tengok satu-satu ayat berkenaan dengan istawa. Baik. 7 ayat ni yang pertama dalam surah Al-Baqarah ayat 29. Tulis surah Al-Baqarah ayat 29. والذي خلقكم والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء. So di situ merujuk kepada istawa 'alal arsy. Kan? Karena apa maksud dia? As-sama', yakni langit di situ ada langit yang ketujuh, yakni di atas langit yang ketujuh adanya arsy. So kita faham. Sebab kita tak faham based pada satu ayat. So kita kena tengok pada semua konteks ayat dan juga hadis-hadis yang kita bincangkan sebelum ini. Yang kedua dalam surah Al-A'raf ayat 54. Allah kata apa? Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Allah Taala, Tuhan kamu, dialah Allah Tuhan kamu yang mencipta langit dan juga bumi dalam tempoh 6 hari, kemudian dia beristiwa di atas arsy. Al-A'raf ayat 54. Kemudian surah Yunus ayat ketiga, Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Yunus ayat yang ketiga. Kemudian dalam surah Ar-Ra'd ayat yang kedua. Allahu alladhi rafa'as samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma istawa 'alal 'arsy wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara ila akhir al-ayah. Surah Ar-Ra'd ayat 2. Kemudian surah Taha ayat 5. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Dia kalau kita tengok istiwa di atas aras ada 7. Kalau istiwa secara umum di atas langit dan sebagainya ada lebih lah. Tapi yang sebut dengan jelas istawa di atas ars, Allah bersemayam di atas ars, ada 7 saja ayat. Yang lain tu istawa alas sama. Istawa alas sama, kan? Ar-Ra'd, Taha ayat 5, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Kemudian Al-Furqan ayat 59. Alladhi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Al-Furqan ayat 59. Kemudian As-Sajdah ayat 4. Allahu alladhi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Sajdah ayat 4. Kemudian dalam surah itu 7 ayat kan? Al-Hadid ayat 4. Al-Hadid ayat 4. Walladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Anda rasa cukup 7 kan? Betul? Adakah ada tertinggal? Kalau yang ayat lain macam surah Fussilat ayat 11, thumma istawa ila sama. Baik. Thumma istawa ila sama. Baik. Ustaz, adakah Allah mentajallikan diri tadi pada Nabi Musa dikatakan Allah berada di mana-mana? Salah, tak betul. Seperti mana yang difahami oleh golongan ahli kalam dan sekatanya, maaf tanya supaya kita tidak terkira. Ya, bukan. Maksudnya ulama salaf bila faham ayat Allah Subhanahu Wa Taala mentajallikan, Allah Taala menzahirkan zatnya itu, maksudnya macam yang anda sebut tadi, Ibn Abbas kata Allah Ta'ala hanya buka hijab dia hanya sebesar ni. Hanya sebesar ni. So Ibn Abbas tunjukkan. So Ibn Abbas dapat daripada Nabi SAW. Nabi tafsirkan ayat tu macam tu. Maksudnya Allah SWT ada hijab. Hijab maksudnya Allah ada pemisah, penutup antara Allah dengan makhluknya. Dalam riwayat Ibn Umar disebutkan apa? Wa hijabuhu nur. Hijab Allah itu adalah cahaya. So Allah hanya buka sikit cahaya dia. Jadi
hanya yang sedikit itu menghancurkan bukit yang besar, yang solid. Dakka, ja'alahu dakka, kata ulama tafsir, maksudnya jadi debu. Bukit yang gunung ataupun gunung yang kita kata yang solid, batu yang solid, bukan gunung biasa-biasa ni, bukan gunung pasir, ni gunung yang batu. Bila Allah buka sebesar ini cahayanya, maka dapat menghancurkan, menghancur leburkan. Bahkan jadi apa kita kata, seperti debu. Dalam tafsir disebutkan. Bukan maksudnya Allah di mana-mana. Bukan maksudnya Allah di mana-mana. Sebab kalau kita tengok ayat tu, kalau Allah di mana-mana, habis musnahlah. Musnahlah dunia ni, musnah alam ni. So ayat tu dia orang tak faham. Ayat tu hujah ke atas mereka. Bukan Allah di mana-mana. Kalau Allah di mana-mana, cuba bayangkan Allah sebut apa? Dia buka sikit. Ibn Abbas sebut Allah Ta'ala buka sikit. Contoh Allah kata dekat Nabi Musa, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kalau kamu tengok, unzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Sebab tu Allah Ta'ala suruh Nabi Musa tengok dekat bukit tu, dekat gunung. Kalau gunung tu menetap di atas tempatnya, maksudnya kekal, kamu akan tengok aku. Tapi tak boleh. Allah Ta'ala tak jadikan dia mampu. Bahkan hancur berkecai. Hanya Allah buka sikit saja. So macam mana kita kata Allah di mana-mana? Kalau Allah di mana-mana, habis. Bukan bukit tu hancur. Bukan bukit tu berkecai, Nabi Musa pun berkecai. Allah Rahim. Allah maha merahmati. Allah merahmati hambanya dan Rasulnya Musa alaihi salam. Bayangkan kalau Allah tajalli, maksudnya Allah buka semua. Allah menzahirkan, mentajallikan dirinya, zatnya keseluruhannya. Musnahlah dunia ni. Termasuk Nabi Musa akan musnah. Tapi Nabi Musa hanya pingsan. Sebab itu bila Nabi Musa sedar balik, dia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tahu permintaan dia tadi adalah sesuatu yang salah. So kita minta nak tengok Allah kat dunia, tak boleh lah. Itu tak betul lah. Jadi tak keliru lah kat situ. Baik. Ustaz, saya ada dengar ceramah, ada kiai kata ada ulama salah macam Imam Malik takwilkan nuzul dengan rahmat dalam kitab Syiar Alam Salah. Tak. Imam Malik rahimahullah, riwayat-riwayat yang dinukilkan daripada Imam Malik menunjukkan, riwayat yang masyhur, yang sabit, yang sahih daripada Imam Malik menunjukkan Imam Malik beriman dengan sifat nuzul, dan tidak mentakwilkan. Ada pun riwayat yang sebut dinisbahkan kepada Imam Malik yang mengatakan Imam Malik mentakwilkan, riwayat itu adalah riwayat yang lemah. Anda pernah explain dalam salah satu kuliah cuma ada satu kitab, kalau mampu untuk berbahasa Arab boleh rujuk dalam kitab guru kami, Manhaj Imam Malik fi Itsbatil Aqidah oleh Syekh Dr. Su'ud Ibn Abdul Aziz Ad-Da'jan hafizahullah. So kitab tu sangat bagus. Dia ada jawab syubhat tu. Maksudnya kalau dibawa riwayat yang kata Imam Malik takwil sifat nuzul tu, sebenarnya riwayat tu dhaif ataupun maudhu', palsu. Sebab dalam sanadnya ada perawi-perawi yang majhul dan bercanggah dengan riwayat-riwayat yang masyhur, riwayat yang sahih yang menunjukkan Imam Malik rahimahullah beriman dengan sifat nuzul tanpa takwil. Baik. Adakah boleh untuk kita terjemahkan sifat dalam bahasa selain Arab, dan macam mana dengan perkataan Ibn Surayj yang kata tak boleh tukar selain bahasa Arab? Maksud perkataan Ibn Surayj, kita kena faham, bila ulama salaf kata tak boleh, la nufassiruhu wa la nutarjimuhu, kita tak mentafsirkannya dan tidak menterjemahkannya, maksudnya bukan menterjemahkan ke bahasa lain. Maksudnya kita mentafsirkan dengan tafsiran yang batil. Itu maksud dia. Maksud terjemah, maksudnya kita menterjemahkan kepada makna yang batil. Ada pun menterjemahkan kepada makna yang sahih. Contohnya istiwa, kita terjemah jadi semayam, yang difahami dalam bahasa kita sebagai bersemayam, sebagai maksudnya yang kita kata yang meninggi, yang duduk di atas. Maka tak ada jadi masalah. Sebab itu kita kata boleh
ditafsirkan ataupun diterjemahkan ke dalam bahasa selain Arab. Tujuannya untuk mentakribkan makna, untuk mendekatkan makna. Macam kita terjemah ars lah, kita terjemah ars, kita terjemah singgah sana. Kalau kita hanya kata ars saja, orang Melayu tak faham. Sebab tu kita kena terjemah jadi singgah sana. Sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh istiwa. Boleh tak kita terjemah bersemayam? Boleh, tak ada masalah. Kita kata bersemayam. Allah bersemayam di atas singgah sana yang layak dengannya, yang tidak sama dengan makhluk. Dia jadi terjemah, kalau terjemah tu jadi tak betul dan membawa makna yang salah, baru tak boleh. Tu perkataan Ibn Surayj, Qadi Ibn Surayj tu dia kata wala nutarjimuhu, kita tidak menterjemahkan dia ala ghairi lisanil Arab, bukan dengan bahasa bukan selain apa kita kata yang selain Arab. Maksudnya apa? Kita tak mentahrif maknanya, kita tak menterjemahkan maknanya kepada makna yang batil. Adapun menterjemahkan kepada makna yang benar, makna yang sahih, makna yang mustaqim, makna yang lurus, yang tidak bercanggah dengan Al-Quran, bercanggah dengan sunnah, tak bercanggah dengan makna yang dimaknakan oleh para sahabat Nabi, tabi'in, ulama salaf, maka itu harus. Itu kita kena faham. Baik. Wajalasa itu duduk dalam keadaan kebesaran Allah ya Ustaz. Pasal kadang-kadang ada ustaz-ustaz yang katakan tengok puak-puak Wahabi katakan Allah duduk. Dia orang cakap kan. Ya, kita kata Allah duduk ala ma yaliqu bi jalalihi. Allah Taala duduk di atas arasy sebagaimana yang layak dengan keagungan dan kebesarannya. Bukan macam makhluk. Kan? Itu jadi bila kita tak berhenti tadi. Bila kita tak berhenti kaifiat. Kita tak maksudnya kita duk tanya, kalut tanya tentang kaifiat, bagaimana sifat Allah. Itu jadi masalah. Kemudian kita mula nak menyamakan Allah dengan makhluk. Sebab itu kita berhenti. Bila ulama salah mentafsirkan wajalasa, yang ni dia duduk di atas arsy, so kita berhenti. Dia duduk sebagaimana yang layak dengan kekuasaannya. Tak sama duduk macam kita. Sebab itu bila Imam Al-Muzani rahimahullah sebut, Allah Subhanahu Wa Taala mencipta arsy-nya, mencipta singgasananya, dan dia beristiwa di atas singgasananya, dan dia tidak berhajat kepada singgasananya. Allah dia cipta arsy, dia tak berhajat kepada arsy. Tetapi kenapa Allah ciptakan arsy? Kerana Allah menciptanya, kerana Allah Subhanahu Wa Taala fa'alun lima yurid. Dia nak buat apa yang dia suka. Kan? Dibuat berdasarkan apa yang kehendak dia. Balik pada kehendak Allah. Bukan kita kalut kita tanya kenapa Allah buat ni. Allah buat ni, dia Tuhan. Dia Tuhan, dia buat apa yang dia suka. Kan? Jadi kita kata itulah jawapannya. Baik, kita balik pada bahasan kita tadi. Baik, jadi keistimewaan yang kedua bagi singgasana Allah ini kita dah sebut bahawasanya dia adalah apa? Dia adalah makhluk Allah yang paling besar dan paling tinggi. Dan ini kita dah sebut dalil-dalilnya. Dan kalau kita tengok yang mengatakan arsy ini adalah singgasana Allah ini adalah makhluk yang paling besar, yang paling tinggi, yang paling istimewa di sisi Allah adalah apa? Adalah pendapat golongan salaf, antaranya apa yang disebutkan oleh Al-Imam Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Zamanin di dalam kitabnya Usulus Sunnah. Beliau mengatakan wa min qawli ahli sunnati anna Allah azza wa jalla khalaqal arsya wa ikhtassahu bil uluwi wal irtifa' fawqa jami'i ma khuliqa aw fawqa jami'i ma khalaqa thumma khuliqa thumma istawa alayhi kaifa syaa. Ya. Ini perkataan salaf. Imam Ibn Abi Zamanin rahimahullah dalam kitabnya Usulus Sunnah dia kata apa? Wa min qawli ahli sunnah, termasuk pegangan ahli sunnah, bahwasanya Allah Azza wa Jalla mencipta arsy, mencipta singgasana. Wa ikhtassahu bil uluwi wal irtifa' fawqa jami'i ma khuliq. Dan dia telah mengistimewakan arsy ini dengan sifat al-ulu, ketinggian, wal irtifa', meninggi. Fawqa jami'i ma khuliq, di atas seluruh makhluk yang dia cipta. So ini keistimewaan dia. Thumma stawa alaihi kaifa syaa. Kemudian dia beristiwa, dia bersemayam di atas singgasananya itu kaifa syaa. Bagaimana yang dia kehendaki, sebagaimana yang dia kehendaki. Bukan sebagaimana yang kita nak. Bagaimana pasal Tuhan, dia Tuhan. Dia buat apa yang dia suka. Fa'alun lima yurid. Bukan dia buat apa yang kita nak. Kita makhluk, kita yang sepatutnya kita buat apa yang Allah nak.
Kita ikut perintah dia. Perintah Allah supaya kita beriman. Bukan kita mempersoalkan dan kita meragui apa yang disampaikan oleh Allah dan juga Rasul. Antaranya adalah tentang sifat-sifat Allah. Baik. Jadi kita dah sebut sebelum ni, keadaan ars ini, keistimewaan dia, dia adalah makhluk yang paling tinggi dan paling dekat dengan Allah SWT. Sebab itulah apa? Dia adalah makhluk yang diistimewakan oleh Allah SWT. Dan kalau kita tengok balik, antaranya hadis awal dalam Sunan Abi Daud, dalam Musnad Imam Ahmad yang disahihkan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah, Imam Ibn Qayyim, Imam Ibn Khuzaimah sebelumnya mensahihkan hadis tersebut. Nabi SAW sebut thumma fawqa dhuhurihimul arsh baina a'la wa asfalihi misal ma baina samai sama wallahu ta'ala fawqa dhalik. So Nabi bagi tahu tentang kedudukan arsh ini adalah di atas langit yang ketujuh. Kemudian Nabi SAW bagi tahu di atas arsh, di atas air adanya arsh. Sebelum tu adanya malaikat pemikul arsh yang kita akan bincangkan lagi nanti, malaikat pemikul arsh, dan di atas arsh adanya Allah. So Nabi nak bagi tahu kita sampai kepada Allah. Nampak? Baik. Baik, demikian juga antara apa yang disebutkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Ibnu Mas'ud kata apa? Bainas sama'i sabi'ah wal kursi bi 500 am wa bainal kursi ila al-ma' 500 am wal 'arsyu 'ala al-ma' wallahu fawqa al-'arsh wa huwa ya'lamu antum wa huwa ya'lamu ma antum 'alaih. So ini perkataan Ibnu Mas'ud yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ad-Darimi dalam kitabnya Ar-Radd 'ala al-Jahmiyah. Dia kata apa? Ibnu Mas'ud kata apa? Sahabat Nabi yang mulia Abdullah bin Mas'ud Al-Hudhali radhiyallahu anhu, dia kata apa? Bainas sama'i sabi'ah wal kursi 500 am. 500 am. Antara langit yang ketujuh dengan kursi. Kursi kita akan bincang nanti adalah tempat letak kaki Allah. Sebahagian ulama mentakrifkan kursi ni adalah tangga, dia diibaratkan tangga bagi aras. Dan kursi nak dibandingkan dengan ars lebih besar lah. Sebagaimana dalam hadis riwayat Imam Muslim, Nabi umpamakan apa? Perbezaan ars dengan kursi. Ars ini, kursi ini diumpamakan seperti gelang yang di mulqa fi ardin falah, iaitulah apa? Gelang yang dilemparkan di padang yang luas. So itu diumpamakan kursi. Dan ars itu adalah seluruh padang tersebut. Dan perbezaan antara kursi dengan langit dan bumi adalah seperti apa? Langit dan bumi seperti gelang tersebut besarnya, adapun kursi Allah adalah wasi'a kulli syai'in, maksudnya meliputi segala sesuatu. So kursi dengan langit dan bumi adalah nak dibandingkan, memang langit bumi sangat kecil lah, dan kursi dengan ars sudah tentulah ars lebih besar. So nak bagi tahu kursi Allah Subhanahu Wa Taala yang kita baca dalam ayat kursi, itulah kursi. Kursi itu merujuk kepada makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang kita kata dia adalah tangga bagi ars, dan adalah tempat letak kaki Allah Ar-Rahman, yang ditafsirkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Macam mana? Wallahu taala a'lam. Itu je, kita potong tu. Macam mana? Wallahu taala a'lam. Kalau kau nak tahu, kau mati dulu. Kau mati, kau pergi jumpa Allah Subhanahu taala. Kan? Kau jangan menyusahkan hidup orang ramai. Kan? Kalau nak tahu, beramal soleh. Maksudnya minta dekat Allah syurga, macam Nabi suruh kita minta syurga, dan beramal. Bukan kalut tanya macam mana. Baik. Jadi antara jarak antara langit yang ketujuh dengan kursi adalah jarak 500 tahun, jarak perjalanan. Di antara kursi sampai ke air, jarak 500 tahun jarak perjalanan lagi. Dan aras di atas air. Kata Ibnu Mas'ud, ars di atas air. Wallahu fawqal ars. Dan Allah di atas ars. Wa huwa ya'lamu antum ma antum alaih. Dan dia mengetahui apa yang kamu lakukan. Subhanallah. Ibnu Mas'ud kata apa? Allah di atas singgasananya dan dia tahu apa yang kamu buat. Dia tak ada istilah jauh. Allah Ta'ala dekat. Dekat dengan apa? Dengan ilmunya, dengan penglihatannya, pengetahuannya, apa yang kita buat semua Allah Ta'ala tahu. Walaupun Allah Ta'ala tinggi di atas arsnya. Kerana kita adalah makhluknya, dan sebab itu kita kata ilmu Allah ni meliputi segala sesuatu. So baik, itu kita kena faham. Baik, kemudian yang ketiga, ars juga adalah makhluk Allah yang paling besar, yang paling berat. Yang paling berat. Apa dalilnya? Kalau kita tengok balik, dalilnya sangat banyak lah. Antaranya apa?
Antaranya adalah hadis. Hadis yang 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 disebutkan oleh yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim dan juga Ashabul Kutubus Sittah, iaitulah apa? Keluasan arsy dan juga apa? Beratnya arsy ni. Sebab dia adalah makhluk Allah yang paling besar, yang paling luas. Teri dia kita dah sebut 50,000 tahun jarak perjalanan wilayah dia, wilayah arsy saja. Sebab itu bila Abdullah bin Abbas dia kata apa? Al-kursi mawdi'ul qadamaini wal arsyu la yuqaddiru qadrahu illa Allah Ta'ala. La yuqaddiru qadrahu illa Allah Ta'ala. So Ibnu Abbas bila orang tanya dia tentang kursi dengan arsy. So Ibnu Abbas kata apa? Kursi ni tempat letak kaki Allah. Arsy sehingga sananya la yuqaddiru qadrahu illa Allah. Tidak boleh mengetahui tentang qadarnya melainkan Allah. Allah saja yang tahu keluasan arsy pada hakikatnya. So yang sahabat bagi tahu, yang Nabi bagi tahu dekat kita 50,000 tahun perjalanan, hanyalah nak bagi tahu, kita kata mimba bi takrib, mimba bi takthir, bukan li tahdid, bukan nak menetapkan secara exactly, tetapi nak bagi tahu betapa luasnya. Kita pun tak mampu nak kira. Baik. Dan arsy ini keistimewaan dia sangat besar dan sangat luas, sebab itulah dia adalah makhluk yang paling berat. Datang dalam hadis Nabi SAW, Nabi berkata kepada Al-Juwairiyah. Nabi kata dekat Juwairiyah. Nabi kata radhiyallahu anha, laqad qultu ba'daka arba'a kalimat thalatha marrat law wazinat bima qulta mundu al-yawm lawazanathum aw lawazanathunna subhanallah bihamdihi adada lawazanathunna subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. So Nabi bagi tahu dekat Jariyah tentang apa? Tentang kelebihan zikir. Zikir yang kalau apa? Kalau ditimbang zikir ni dengan timbangan, saya tak akan mampu untuk ditimbang. Beratnya. Iaitulah apa? Subhanallah bihamdi. Adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimati. Wa zinata arsyih. Poinnya di sini bila Nabi kata wa zinata arsyih. Apa maksud zinata arsyih ni? Berat timbangan kita kata apa? Arsy Allah. Nak bagi tahu dia berat. Sebab itu kata Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah, fa hadha yubayyinu anna zinatal arsy athqalul auzan. So daripada hadis ni kita dapat faedah jelas kepada kita berat timbangan arsy ini adalah athqalul auzan. Timbangan yang paling berat ditimbang adalah timbangan arsy. Kerana dia adalah makhluk Allah yang paling berat, yang paling besar, yang paling luas, yang paling berat. So, sebab itu kita bila kita sebut zikir subhanallah bihamdi adada khalqih, subhanallah bihamdi, maha suci Allah, segala puji baginya. Adada khalqih wa bihamdi, segala puji. Adada khalqih, bilangan makhluknya yang sangat banyak. Wa ridha nafsihi, keredaan yang datang daripada dirinya. Wa zinata arsyihi, wa zinata arsyihi, apa maksud dia? Berat dengan timbangan ataupun berat arsy-nya. So kita Nabi nak bagi kita supaya tadabbur. Baca tu semangat. Wazina ta'arsyihi. Kalau kita tak tahu tentang arsy, kita tak tahu singgah sana, kita takwil, apa kita dapat? Tak dapat apa? Tak ada rasa. Baca zikir pun kita tak faham. Wazina ta'arsyihi maksudnya apa? Arsy ini adalah apa? Makhluk Allah yang paling berat. Wa midada kalimati, dan juga sebanyak apa? Kalimat-kalimat Allah yang Allah Ta'ala tetapkan dan tuliskan dan ciptakan. Baik, yang keempat, antara kelebihan dan keistimewaan singgah sana Allah, iaitulah apa? Singgah sana Allah ini, arsy-nya ini tidak masuk dalam makhluk yang Allah akan lipat dan Allah akan gulung ketika kiamat. Ini keistimewaan dia. Sebab apa? Kita akan tengok. Kalau kita tengok, kita dah sebut sebelum ni, singgah sana Allah ni dia adalah makhluk yang Allah cipta sebelum langit dan bumi. So dia dah beza. Maksudnya dia adalah makhluk tetapi Allah cipta dia sebelum langit dan bumi. Maksudnya dia adalah alam yang khusus, alam yang kita kata yang lain, yang takkan masuk hukum alam yang lain. So dia ada dia punya teritori dia sendiri.
Sebab itu bila pada hari kiamat nanti, kalau kita tengok balik, Allah Subhanahu Wa Taala akan gulung langit dan bumi. Allah akan musnahkan langit dan bumi. Kan? Tapi ars takkan digulung, takkan dimusnahkan. Apa dalil dia? Baik, kita akan tengok dalilnya dalam surah Az-Zumar ayat 67. Allah kata apa? Wa ma qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah was samawati matwiyatun biyamini. Mereka tidak mengagungkan Allah dengan sebenar-benar pengagungan. Yakni orang musyrikin, orang kafir dan sebagainya. Wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah. Dan bumi keseluruhannya akan digenggam oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat. Was samawati matwiyatun biyamini. 7 petala langit. Langit-langit itu akan digulung dengan tangan kanannya. Itu menunjukkan apa? Pada hari kiamat nanti Allah akan memusnahkan langit dan bumi. Allah akan gulung mereka. Langit dan bumi. Baik, sama juga dalam surah Ibrahim ayat 48, yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat. Allah akan gantikan langit dan bumi ataupun bumi dengan langit ni dengan penciptaan yang baru ataupun dengan bumi yang baru setelah Allah Subhanahu taala akan ratakan dan canaikan bumi dan Allah Taala lipat seluruh langit. Baik, satu. Baik, kemudian Allah Taala sebut dalam surah Al-Anbiya ayat 104, yauma natwis samaa ka tayyis sijillil kutub. Yauma natwis samaa ka tayyis sijillil kutub. Kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan 'alaina inna kunna fa'ilin. So Allah Taala sebut pada hari yang Allah Taala kami akan menggulung, melipat langit ka tayyis sijillil kutub. Seperti apa? Seperti lipatan kutub, yakni kitab, yakni tulisan. Baik. Kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu. Sebagaimana kami mulakan penciptaan, maka kami akan kembalikan daripada ada kepada tiada, kan. Itu dalam surah Al-Anbiya ayat 104. Kemudian dalam surah Al-Insyiqaq ayat 1 dan 2, idza as-samaa'u syaqqat wa adzinat li rabbiha wa huqqat. Dan ketika langit insyaqqat, langit pecah, musnah, Allah Taala akan gulung. Kemudian dalam surah Al-Infitar, idza as-samaa'u fatarat, apabila langit itu dihancurkan, dipecahkan. Dan dalam sahihain, dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqbadullahu al-ardha yawmal qiyamah wa yatwi as-samaa'a bi yaminihi thumma yaqul ana al-maliku aina al-mulukul ard. Dalam hadis sahihain Al-Bukhari dan Muslim, hadis Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah akan menggenggam bumi pada hari kiamat dan akan melipat langit dengan tangan kanannya. Macam mana? Wallahu ta'ala alam. Beriman. Kemudian Allah berfirman, Ainal malik. Ataupun Allah kata, Anal malik. Aina mulukul ard. Aku adalah raja. Di mana raja-raja yang ada di bumi dulu? Mana semua? Semua hancur belaka. Baik. Begitulah juga dalam Sahih Muslim daripada hadis Abdullah bin Umar, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yatwillah as-samawati wal ard thumma ya'khudhuhunna biyadihi al-yumna thumma yaqul ana al-maliku aina al-jabbarun aina al-mutakabbirun. Allah Subhanahu wa taala kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yatwillah samawat. Allah melipat langit-langit, petala langit dan bumi, kemudian Allah akan mengambil langit dan bumi ini dengan tangannya yang kanan, tangan kanannya. Kemudian Allah berfirman, aku adalah raja yang hakiki, raja yang azali. Ainal jabbarun, di mana orang-orang yang sombong dulu. Ainal jabbarun, di mana orang yang ada kuasa dan sebagainya. Ainal mutakabbirun, di mana orang-orang yang sombong. Baik. Jadi di sini menunjukkan kepada kita, ayat-ayat Quran yang kita baca, hadis-hadis ini menunjukkan kepada kita bahawasanya apa? Langit dan bumi dan apa yang berada di dalamnya akan digenggam oleh Allah dan akan digulung dan akan digantikan dengan langit atau dengan bumi yang baru. Baik. Dan ini adalah kesepakatan ulama salaf. Maksudnya termasuk kesepakatan ulama salaf dan kita kata dan ahli sunnati wal jamaah bahwasanya ada di kalangan makhluk-makhluk Allah yang tidak akan musnah. Seperti syurga dan neraka dan juga arsy, singgah sana.
Ini antara yang disebutkan oleh Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah. Maka di sini kalau kita tengok, singgah sana Allah, arsy ini tak masuk dalam apa? Genggaman dan juga lipatan tadi. Apa dalilnya? Dalilnya sangat banyak. Sebab tu kita kata benda ni adalah kesepakatan. Baik, antaranya Allah Subhanahu taala menjelaskan tentang kekalnya arsy, kekalnya singgah sana pada hari kiamat. Dalilnya dalam surah Al-Haqqah ayat 14 hingga 17. Allah kata apa? Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahidah fayawma idzin waqa'atil waqi'ah wanshaqqatis samaa'u fahiya yawma idzin wahiyah wal malaku ala arja'iha wa yahmilu 'arsya rabbika fawqahum yawma idzin thamaniyah. Itu dalil yang menunjukkan ketika Allah memecahkan langit dan bumi, menggulung langit, menggenggam bumi dan meratakan bumi dan menghancurkan langit, memusnahkan makhluknya itu, maka akan adanya makhluk yang fa yauma idzin waqa'atil waqi'ah, ketika berlakunya hari kiamat, wanshaqqatis samaa'u fahiya yauma idzin wahiyah, langit-langit ni akan pecah, ketika itu dia akan jadi lemah. Kan? Wal malaku ala arja'iha, malaikat-malaikat melarikan diri. Malaikat-malaikat ketika langit pecah, maka malaikat-malaikat ni Allah kata wal malaku ala arja'iha. Mana malaikat pergi? Malaikat-malaikat pergi ke penjuru-penjuru langit yang pecah tadi. Wa yahmilu 'arsya rabbika yawma fawqahum yawma idzin thamaniyah. Pada hari tersebut adanya malaikat yang memikul arsy. Tuhanmu fawqahum, di atas mereka, di atas malaikat-malaikat. Yang ada iaitu adanya 8 malaikat yang memikul arsy, singgah sana Allah. So ini dalil menunjukkan kepada kita bahawasanya singgah sana Allah ni adalah antara makhluk yang Allah Ta'ala tak musnahkan. Kan? Baik. Kemudian kalau kita tengok itu antara dalil yang sangat jelas. Kalau kita buka dalam tafsir, itulah yang dimaksudkan. Begitulah juga kalau kita tengok dalam surah Az-Zumar ayat 74-75. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Itu juga dalil menunjukkan singgah sana Allah adalah makhluk yang tidak musnah dan kekal bersama Allah. Bersama Allah. Baik. Jadi kalau kita tengok di sini Syekhul Islam Ibn Taimiyah dia kata apa? Wa ammal arsh falam yakun dakhilan fima khalaqahu fil ayyam as-sittah wa la yashquhu wa yuftiru. Bal al-hadith al-mashhurah dalat ala ma dalla alayhi al-Quran min baqa'i al-arsh. Faqad thabata fi as-sahih anna jannata 'adn saqfuha 'arshur rahman. Qala sallallahu alaihi wasallam idza sa'altumullaha al-jannah fas'aluhu al-firdaus fa innahu a'la al-jannah wa awsatul jannah wa fawqahu 'arsyur rahman. Kata Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah, adapun arsy singgah sana Allah, maka dia tidak termasuk dalam makhluk Allah yang Allah cipta dalam tempoh 6 hari. Dan Allah takkan pecahkan dan takkan musnahkannya. Tak sama macam Allah Ta'ala ciptakan langit dan bumi. So dia adalah alam yang khusus. Dia alam yang istimewa. Dia tak termasuk dalam penciptaan langit dan bumi. Nampak? Bahkan hadis-hadis yang masyhur menunjukkan dan juga ayat-ayat Al-Quran yang dibacakan tadi menunjukkan baqaul arsy, kekalnya arsy, dan telah sabit di dalam sahihain ataupun di dalam sahih. Bahwasanya apa? Jannatu Adn, syurga Adn. Saqfuha 'arsyur rahman. Bumbungnya adalah singgah sana Allah Ar-Rahman. Sebab itu Nabi SAW dalam hadisnya, Nabi kata, "Idza sa'altumullaha al-jannata fas'aluhu al-firdaus." فإنه أعلى الجنة وأوسط الجنة وفوقه عرش الرحمن. Apabila kamu nak minta kepada Allah, minta kepada Allah, mintalah syurga Firdaus. فإنه أعلى الجنة, kerana dia adalah syurga yang paling tinggi. وأوسط الجنة, dan juga syurga yang paling tengah. وفوق عرش الرحمن, وفوقه عرش الرحمن, dan di atasnya adalah singgah sana Ar-Rahman. So kita kata logiklah, sebab syurga juga tak musnah. Selain daripada neraka, syurga tak musnah. Sebab apa? Sebab syurga ni di bawah arsy. Baik, jadi jelas kepada kita itu antara keistimewaan
arsy. Baik. Kemudian kita nak bincang tentang hamalatul arsy. Sebelum itu kita tengok soalan. Ustaz, masa Nabi Isra' Mi'raj tu dia sampai ke Arash kah? Maaf bagi tanya. Nabi SAW ketika Mi'raj, ketika di Isra' dan di Mi'raj kan, maka Nabi SAW sampai ke Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha iaitulah di langitnya ketujuh. Langitnya di langit yang ketujuh. Nabi SAW bertemu dengan Allah untuk mengambil apa? Solat. Kalau kita tengok balik, adakah sampai dekat Arash atau tak? Wallahu ta'ala a'lam. Kita kena check balik. Dan anda kata kalau kita tak dapat jawapan maka kita berhentilah. Anda pun kata wallahu ta'ala a'lam, la adri. Sampai ke Arash atau tak? Yang jelas Nabi SAW sampai ke Sidratul Muntaha, iaitulah di langit yang ketujuh. Dan menunjukkan tak sampai kepada Arsh, kerana Arsh lagi tinggi. Kalau kita tengok, Abu Dzar pernah tanya, hal ra'aita rabbak? Ya wahai Rasulullah, adakah engkau melihat Tuhanmu ketika Mi'raj? Nabi kata apa? Nurun, ra'aitu nura anna arah. Nurun anna arah. Ra'aitu nura, wa fi riwayah ra'aitu nura. Nabi kata Nabi hanya melihat cahaya. Sebab antara Allah dengan makhluknya ada hijab. Hijabnya daripada cahaya. Wa hijabuhun nur. Sebab itu Nabi SAW tak sampai ke Arash. Itu jawapan dia. Sebab bukti dia, Abu Dzar dalam Sahih Muslim, Abu Dzar tanya, hal ra'aita rabbak? Abu Dzar radhiyallahu an, sahabat Nabi yang mulia, tanya Nabi, adakah engkau melihat Tuhanmu? Maka Nabi kata, nurun anna arah. Cahaya. Macam mana aku nak tengok? Menunjukkan Nabi tak sampai ke Arash pun. Maksudnya sampai ke Sidratul Muntaha. Itulah di langit yang ketujuh. Wallahu ta'ala a'lam. Baik. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Adakah betul pemahaman bahawa pen, qalam dan lauh mahfuz adalah bersama dengan Allah dan bukan di arsy atau di bawah arsy? Jazakallahu khairan. Lauh mahfuz adalah bersama dengan Allah dan bukan di arsy atau di bawah arsy. Wallahu ta'ala a'lam. Kalau kita tengok, wallahu ta'ala a'lam, kita nak tahu lebih tu, anak kata wallahu ta'ala a'lam, dia di atas arsy ke di bawah arsy ke, wallahu ta'ala a'lam. Kita tawakuf, berhenti. Yang penting kita beriman. Wallahu a'lam. Anda tak tahu. Baik. Adakah dalil tentang sifat itu muhkam seperti kata Ibn Taymiyah dan Syekh Saleh Fauzan dan bukan mutasyabihat seperti mana kita faham? Adakah maksud mereka muhkam dari segi jelasnya dalil? Ya, muhkam maksudnya Allah Subhanahu taala sebut dalam Quran. Allah kata apa? Quran Allah Taala sebut apa? Allah Taala sebut apa? Dalam Allah Taala sebut dalam ayat surah dalam surah Hud, ayat first lah, ayat first. Allah kata apa? Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alif lam ra kitabun. Allah kata kitab. Bila sebut kitab, yakni seluruh Quran, seluruh ayat Quran. Uhkimat ayatuhu. Apa maksud uhkimat ayatuhu? Kata Imam Ibn Jarir At-Tabari, uhkimat ayatuhu maksudnya apa? Uhkimat ayatuhu bil amri wan nahyi thumma fussilat bis thawabi wal iqab. Uhkimat bil amri wan nahyi. Uhkimat fil amri wan nahyi. Uhkimat maksudnya apa? Bis thawabi wal iqab. Uhkimat maksudnya lagi bis thawabi wal iqab. Uhkimat yakni apa? Minal batil thumma fussilat. Ahkamahu Allah minal batil thumma fassalaha bi'ilmihi fabayyana halalahu wa ta'atahu wa ma'siyatahu. Uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Ahkamahu Allah minal batil thumma fassalaha bayyanaha. Ahkamallah, kata Ibn Jarir, ahkamallahu ayatihi minad dakhal wal khalal wal batil thumma fassalaha bil amri wan nahyi.
Ihkamu syai' maksudnya islahuhu wa itqanuhu, wa ihkamul ayat ihkamuhu minal qalal yakunu fiha au batilun yuqaddiru dhu zayghin an yat'unu fiha min qibalihi. Maksudnya apa? Quran ni secara keseluruhannya adalah muhkam. Secara keseluruhannya adalah muhkam. Maksudnya Allah Ta'ala telah jelaskan. Penjelasannya dah jelaskan. Cuma yang jadi mutasyabihat pada sisi kita yang kita jahil. Sebab itu maksudnya bila ayat-ayat sifat ni sebenarnya muhkam. Muhkam. Dia jadi mutasyabihat bila kita tak ikut yang muhkam. Sebab kita tak ikut yang muhkam. Kita tak ikut yang jelas. Ayat-ayat sifat jelas, maknanya jelas, Nabi dah jelaskan, sahabat dah jelaskan. Maksudnya apa? Dari segi jelasnya dalil dia, dari segi jelasnya kita kata ayat tu jelas. Seperti mana yang orang Arab faham Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Orang Arab faham istawa apa? Orang Arab faham arsy apa? Orang Arab faham Ar-Rahman. Apa maksud dia? Allah merujuk kepada Allah. Nampak? Tak ada isu. Ya, kalau ikut cerita itu semua akan hancur kecuali arsy, syurga, neraka dan malaikat yang memikul arsy. Yang 8 memikul arsy. Ya, kalau ikut base pada zahir ayat, maka ini antara yang Allah kekalkan ketika itu. Ketika itu dan seluruh makhluk yang lain Allah Ta'ala musnahkan. Baik. Adapun setelah itu wallahu ta'ala alam, kita tak tahu. Wallahu ta'ala alam wa ilmuhu inda rabbi. Baik, kita nak bincang tentang malaikat pemikul ars. Sebab dia ada kaitan dengan apa? Ars, singgah sana Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kita mengimani bahawasanya bagi Arsyur Rahman, bagi singgah sana Allah Ar-Rahman ini adanya malaikat yang memikulnya. Telah sabit di dalam Al-Quran dan juga As-Sunnah menyebutkan tentang malaikat-malaikat yang memikul ars. Antaranya yang kita baca ayat sebelum ini, alladzina yahmiluna al-arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma faghfir lilladzina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim 'adzabal jahim. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. So itu antara dalil-dalil yang kita dah sebutkan sebelum ini menunjukkan arasy ini sehingga sana Allah ini adanya apa? Pemikul, adanya malaikat yang memikul. Baik, itu dalam Al-Quran kalau kita tengok balik. Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah disebutkan apa? Dalil-dalil daripada Al-Quran ini mewajibkan kita mengimani bahawasanya bagi arsy Allah ini adanya malaikat yang memikul. Dan bukanlah bagi arsy itu, kita kalau kita tengok balik arsy itu sendiri bukan malaikat. Ini yang difahami oleh sekelompok Jahmiyah. Mereka kata arsy itu malaikat. Salahlah. Arsy itu singgah sana Allah, makhluk fizikal yang besar, yang mempunyai tiang, yang diciptakan daripada Yaqutatul Hamra, batu delima, delima yang kita kata yang berwarna merah, Yaqutatul Hamra. Kemudian dia mempunyai tiang. Allah Ta'ala saja mengetahui berapa banyak tiang dia. Kemudian dia adalah makhluk Allah yang paling luas. Kita dah sebut sebelum ni sifat-sifatnya. Baik, jadi dia bukan malaikat. Arsy itu sendiri bukan malaikat. So Jahmiyah ni bila dia tak boleh terima, dia nak takwil juga, dia kata arsy ni malaikat. Salah lah. So dia menolak dakwaan mereka yang mengatakan arsy ni adalah malaikat. Baik, jadi kalau kita tengok balik, yang memikul arsy itu baru malaikat. Yang ada malaikat yang memikul arsy. Dinamakan dengan malaikat al-Qurabiyun ataupun cherubim ataupun cherubim ataupun cherubim sebagaimana dalam di dalam kitab yang terdahulu, di dalam Taurat ataupun di dalam Old Testament ataupun di dalam New Testament pun ada disebut tentang cherubim ataupun cherubim ataupun cherubim merujuk kepada al-Qurabiyun, iaitu malaikat yang memikul arsy. Baik, ada juga yang menjelaskan al-Qurabiyun. Kalau kita tengok zahirnya Ibnu Katsir bagi tahu al-Qurabiyun ni malaikat yang mengelilingi arsy. So malaikat yang mengelilingi arsy dengan malaikat yang memikul arsy lain. So malaikat yang mengelilingi arsy ni lagi banyaklah. Sebab itu Allah kata fauqahum yauma idzin thamaniyah. Fauqahum tu hum dhamir. Itu kembali kepada malaikat yang banyak yang mengelilingi, yang bertasbih memuji Allah dan mengagungkan Allah, mentakdiskan Allah, menyucikan Allah, memuji Allah
dan mendoakan untuk orang-orang beriman dan untuk orang yang bertaubat, orang yang beriman mereka mendoakan istighfar, mendoakan keampunan kepada orang-orang yang beriman dan orang yang ikut jalan Nabi. Itu kan, itu dalam Al-Quran. Baik, kata Ibn Taymiyah rahimahullah, maka menunjukkan bahawasanya apa dia? Malaikat-malaikat itu adalah malaikat yang Allah cipta untuk memikul ars. So itu dia punya tugas dia. Wa akharuna yakununa haulahu. Dan malaikat yang mengelilingi ars tu lain. So kalau kita ikut kefahaman yang sahih, kurabiyun ataupun kherubim ataupun syarubim, dia adalah malaikat yang mengelilingi ars. Dia bukan malaikat yang memikul ars. Kalau kita tengok betul-betul. Baik, dan yang malaikat yang memikul ars ni ada 8 pada hari kiamat. So kita akan bincangkan nanti. Baik, ada pun hadis-hadis Nabi SAW sangat penuh dengan hadis dan yang datang dalam riwayat yang sangat banyak menjelaskan bahawasanya apa? Malaikat pemikul ars ini memang diisbatkan oleh Nabi SAW. Antaranya Nabi SAW bagi tahu tentang kebesaran malaikat yang memikul ars ni, antara hujung cuping telinganya dan juga bahunya adalah jarak 700 tahun jarak perjalanan. Nak bagi tahu besarnya malaikat ini. Begitulah juga malaikat pemikul ars ini pada hari kiamat Allah Ta'ala akan datangkan mereka ni dalam rupa amlakul aw'al, thamaniyatu amlakil aw'al, yakni 8 malaikat yang dalam rupa aw'al, maksudnya kambing gurun. Kambing gurun. Yang besar, yang hebat, yang dahsyat. Sebab itu kalau kita tengok balik apa yang disebutkan oleh ulama salaf, mereka mengisbatkan arsh, mereka mengisbatkan juga apa? Malaikat hamalatul arsh. Ada pun orang yang nak mengingkari sifat arsh atau sifat istiwa Allah di atas arsh, maka sebab itulah mereka tak boleh terima riwayat-riwayat tentang malaikat yang memikul arsh. Sebab itu mereka takwilkan. Baik, kalau kita tengok balik, ada pun apabila mentafsirkan samaniyatu amlak ataupun samaniyatu fawqahum yawma idzin samaniyah, ada dua pendapat ulama. Adakah maksudnya 8 malaikat itu adalah 8 malaikat ataupun maksudnya 8 barisan? Ada juga ulama yang mentafsirkan 8 malaikat itu adalah 8 barisan malaikat. Baik, pendapat yang berikutnya mengatakan bahawasanya 8 itu adalah 8 malaikat sendiri. 8 malaikat, bukan 8 barisan. Ini pendapat Ibn Abbas, pendapat Muqatil Al-Kalbi. Baik. Dan ada juga kat sini kalau kita tengok balik, ada perbezaan ulama lah. Maksudnya dalam nak menjelaskan tentang malaikat yang memikul ars ni, adakah hari yang berlaku kiamat itu saja ada 8 atau sebelumnya ada kurang daripada 8? Maka itu dibahaskan. Yang sahihnya kalau kita tengok malaikat yang memikul ars pada hari yang sebelum kiamat, maka mereka ada 4. Ini kalau kita tengok pendapat yang dirajahkan oleh Al-Hafiz Ibn Kathir dalam tafsirnya, Al-Imam Ibn Al-Jawzi, dan Imam Ibn Al-Jawzi kata wa hadha qaulul jumhur. So maksudnya malaikat yang memikul ars ni asalnya ada 4. Pada hari kiamat, bila Allah Ta'ala nak gulung langit, Allah nak genggam bumi, dan malaikat-malaikat lain semua lari, semua tak tahu nak duduk mana, lari ke penjuru langit. Allah Ta'ala wal malaku ala arja'iha. So waktu itulah yang Nabi bagi tahu tu. Nabi Muhammad sebut, Nabi Musa sebut, Nabi Isa sebut, Tuhanku tak pernah murka lebih daripada kemurkaannya pada hari tersebut. Yani waktu Allah lipat langit, Allah Ta'ala gulung langit dan Allah Ta'ala lipat bumi ataupun genggam bumi ni, Allah musnahkan, ketika itu Allah paling marah. Allah menzahirkan kemurkaannya, kemarahannya, sehingga Nabi mengatakan bahawasanya tidak ada hari yang paling Allah murka melainkan hari tersebut. Sebab itu malaikat semua lari. Lari sebab apa? Sebab takut. Takut Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana hari itu adalah hari kemarahan Allah, kemurkaan Allah. Allah Ta'ala marah. Sebab itu kata para ulama, ketika itu Allah Ta'ala tambahkan 8 malaikat untuk memikul ars. 8 malaikat untuk memikul 4 lagi. Maksudnya asalnya 4, kemudian Allah Ta'ala tambah lagi 4 lagi. Baik. Ini antara pendapat yang kalau kita tengok balik yang dinisbahkan kepada Ibnu Abbas, Ibnu Kathir, yang dirajahkan oleh Ibnu Kathir, Ibnu Al-Jawzi
dan juga siapa? Ini juga pendapat jumhur ulama. Mereka juga berdalilkan dengan athar Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma yang mengatakan bahawasanya apa? Nabi SAW telah membenarkan syair Umayyah ibn Abi Salt. Dalam syairnya dia kata apa? Rajulun wa thawrun tahta rajul yaminuhu wan nasru lil ukhra wal laythu marsadu. Qala Nabi SAW sadaqah. Ini cherubim yang dalam riwayat Israiliyat disebutkan cherubim ini. Ini riwayat datang daripada Umayyah bin Abi Salt dan Nabi benarkan. Maksudnya malaikat 4 malaikat yang memikul aras ini dalam rupa apa? Rajulun, laki. Thawr, as, yakni lembu jantan. Wan nasru, yakni burung, helang. Wal laythu marsad, iaitulah singa. So ini sahih. Asar ini disahihkan oleh Imam, kalau kita tengok dikeluarkan oleh Imam Ahmad, Ad-Darimi dalam Sunan, Al-Baihaqi dalam Al-Asma' wa Sifat. Kemudian Imam Ibn Kathir rahimahullah disebutkan dalam An-Nihayah, dia kata hadithun sahihul isnad wa rijaluhu thiqat wa huwa yaqtadi anna hamalatal arsyul yawm arba'ah. So Ibn Kathir rahimahullah dalam An-Nihayah dia kata apa? Hadis ni sahih. Maksudnya malaikat yang dalam rupa, malaikat yang memikul ars ini pada asalnya dalam rupa 4. Rupa lelaki, rajulun, thawr, yakni as, lembu jantan. Kemudian nasrun, yakni burung, helang. Kemudian walayth, yakni layth, singa. Marsad, singa. Singa yang memburu, singa. Macam mana? Wallahu ta'ala a'lam. Kaifiat dia kita tak tahu. So ini hadis ni sahih. Sahih. So Ibnu Katsir kata ini menunjukkan riwayat dia sahih, isnadnya sahih, rijalnya semua thiqat. Dan ini menunjukkan bahawasanya malaikat yang memikul aras ketika itu adalah 4. Dan pada hari kiamat Allah akan tambah lagi 4 dan jadi 8. Wallahu ta'ala a'lam. Baik. Adapun kalau kita tengok balik dalam isu ni, kita kata dalam isu berapa malaikat yang mengikut ni adalah perbahasan ulama. Dan kalau kita tengok balik memang tidak ada nas yang sarih. Tetapi nas yang sarih menunjukkan Nabi membenarkan apa yang diungkapkan oleh Umayyah bin Abi Salt ketika dia menyifatkan cherubim ataupun cherubim ataupun al-qurabi ataupun kita kata malaikat hamalatul ars dalam 4 rupa tadi. Macam mana? Wallahu ta'ala a'lam. Kita tak macam orang Kristian kan, dia pergi rupa kan, dia pergi lukis blok gambar kan. Tak boleh haram kerana benda ni benda gaib. So kita wajib beriman kan. Baik. Baik, ada soalan lagi? Baik, kita akan sikit lagi kita akan bincang tentang kursi. Sebab dia ada kaitan dengan ars. Kursi. Baik, nanti insya-Allah maksudnya dengan berakhirnya perbincangan kita tentang kursi, maka kita akan sambung nanti perbahasan kita berkenaan dengan penciptaan langit dan bumi. Baik, kursi ada kaitan dengan ars kerana kita dah sebutkan bahawasanya apa? Kursi ini adalah apa? Dalam Quran disebutkan dalam satu tempat iaitu ayat kursi. Dalam surah Al-Baqarah ayat 255. Dan ayat ini adalah ayat yang paling afdal. Dan dinamakan ayat kursi. Sebab itu kalau kita tengok balik Ibnul Qayyim dia kata apa? Fa fi ayatil kursi dzikrul hayah allati hiya aslu jami'i sifat. Jadi ayat kursi ini mengandungi makna yang sangat banyak, yang mengandungi makna yang sangat agung. Kan? Dan antaranya menceritakan tentang kursi. Kan? Menceritakan tentang kursi. Macam kita kata ayat ataupun zikir-zikir yang Nabi sebut tentang ars, menunjukkan keagungan ars. Sudah tentulah ayat tentang ayat kursi ini, sudah tentulah ada signifikan dia. Sebab apa kena sebut kursi? Kalau kursi kita tak faham, macam mana kita nak faham? Kita hanya faham kursi ilmu Allah, masih tak faham. Baik, sebab itu Nabi SAW sebutkan tentang ayat kursi ini. Kalau kita tengok dalam mentafsirkan ayat kursi ini ada beberapa tafsiran. Yang pertama, pendapat Jahmiyah, mereka mentakwilkan kursi ini bermakna ilmu. Dan mereka mentakwilkan arsy sehingga sana mereka kata kerajaan. Ini puncanya apa?
kerana mereka tak mau isbat sifat istiwa. Kau nak lari. Kemudian mereka pun gunalah tafsiran Ibn Abbas, mereka kata wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh, ni kursiyyuhu ilmuhu. Baik. Dan ini kalau kita tengok, ini yang dirajahkan oleh Imam At-Tabari. Maksudnya memang ada tafsiran sebahagian ulama kursi itu adalah ilmu Allah. Tetapi Jahmiyah diambil ni tujuannya untuk nafikan sifat Allah. Sedangkan Ibnu Jarir At-Tabari dia tak nafikan sifat istiwa, tapi ada tafsiran salaf yang setuju bahawasanya kursi itu adalah ilmu Allah. Ya, mereka tak tolak. Okey. Yang kedua, pendapat yang mengatakan kursi ini adalah ars. Kursi itu sendiri adalah singgasana. Ini pendapat yang dinisbahkan kepada Al-Hasan Al-Basri dan juga kalau kita tengok balik Ibnu Jarir membawakan sanadnya sampai kepada Ad-Dhahhak, katanya kan Al-Hasan yaqul al-kursi wal ars. Kursi ini adalah ars. Baik. Ibnu Jarir pun tengok dia condong pada pendapat ni pada awalnya. Baik. Kemudian kalau kita tengok ini pendapat yang kedua. Pendapat yang ketiga, kursi maksudnya qudratuhu allati yamsiku biha samawati wal ardh. Kursi maksudnya kekuasaan Allah, kudrah Allah yang Allah memegang dengannya langit dan bumi. Mereka kata Arab tak apa dalil mereka hujah mereka kata Arab tak menamakan sesuatu perkara itu kursi. Jadi sebab itu mereka kata apa? Kursi ini merujukkan kepada apa? Merujukkan kepada sesuatu yang disandarkan ataupun yang digunakan untuk menyandarkan sesuatu. So mereka kata kudrah Allah. Baik, itu satu pendapat. Pendapat yang keempat, pendapat yang mengatakan kursi ini adalah falakus tsamin. Falak yang ke-8. Atau apa yang mereka namakan falakul buruj. Falak maksudnya orbit bintang. Falakul kawakibit thawabit mereka kata. Yang ni pendapat Ahlul Kalam dan juga ahli falsafah yang dinisbahkan kepada Ibn Sina dan selain mereka. Sebab itu mereka kata bila kursi ni falak yang ke-8, ars singgasana Allah falak yang ke-9. So ini kita kata batil. Pendapat yang keempat ni batil. Kita akan tengok pendapat yang sahih. Pendapat yang kelima, kursi adalah fizikal, jismun azim, satu makhluk Allah yang agung, yang mempunyai fizikal, yang ada di hadapan ars ataupun yang ada berdekat dengan ars. Dan ars lebih besar. Dan dia adalah tempat letak kaki Allah Ar-Rahman. Dan ini adalah pendapat mazhab salaf. Ini yang pendapat yang kelima ni yang sahih. Iaitulah apa? Kursi adalah apa? Makhluk Allah yang agung, yang sebahagian ulama kata dia adalah ibarat tangga bagi ars, dia kecil daripada ars dan dia adalah tempat letak kaki Allah Ar-Rahman. Yang ini pendapat mazhab salaf, sahabat, tabi'in dan orang yang ikut jalan mereka. Sebab itu kalau kita tengok hadis, antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an, kemudian Syekh Al-Albani rahimahullah menyebutkan dengan banyak turuk, banyak riwayat. Kalau kita tengok balik, antaranya tafsir daripada Ibn Abbas, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Kata Ibn Abbas, al-kursi mawdi'ul qadamain wal arsh la yuqaddiru qadrahu ahadun. Kursi itu adalah tempat letak kaki Allah, tempat letak kedua kaki Allah, dan arsy itu tidak boleh mentakdirkan atau mengetahui tentang kebesaran dan keagungannya. Seorang pun tak boleh nak tahu dengan detail ataupun nak tahu keagungan dengan lebih tepat. Baik. Begitulah juga sabit daripada Ibn Abbas, sabit daripada ramai di kalangan sahabat yang mentafsirkan kursi sebagai mawdi'u qadamai ar-Rahman, tempat letak kedua kaki Allah yang mulia, iaitulah Ibnu Mas'ud, Abu Musa Al-Asy'ari, Mujahid Ibn Jabr Al-Makki, tabi'in dan ramai lagi. Dan kalau kita tengok balik, sebahagian ulama mengatakan bahawasanya tafsiran ini adalah tafsiran yang telah terhasil padanya ijma' salaf. Bagaimana kata Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah, begitulah juga seperti yang disebutkan oleh Imam Ibn Abil Izz Al-Hanafi rahimahullah dalam At-Tahawiyah, Syarh At-Tahawiyah, dia kata wa innama huwal kursi kama qala ghairu wahidin minas salaf baina yaday al-'arsy kal mirqah ilaih. So kursi ini ditafsirkan oleh ulama salaf, tak seorang ulama salaf yang mentafsirkan sedemikian. Ramai di kalangan ulama salaf, di kalangan sahabat Nabi, mereka mentafsirkan kursi itu adalah makhluk Allah yang ada dekat dengan aras, yang ada dekat dengan aras, ianya adalah diibaratkan seperti mirqah, yakni tangga yang menyampaikan kepada aras, dan dia adalah tempat kaki Allah. Tempat letak kaki Allah. Baik.
Sama juga yang disebutkan oleh Muhammad bin Abdullah bin Zamanin dalam Usul Sunnah, dia kata wa min qauli ahli sunnah anna al-kursiyya baina yadayil arsh wa innahu mawdi'ul qadamain. Dan antara pegangan ahli sunnah bahawasanya kursi ini berada di hadapan arsh, wa innahu mawdi'ul qadamain, dan dia adalah tempat letak kaki, kedua kaki Allah yang mulia. Kata al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, wallazi taqtadihi al-ahadith anna al-kursi makhluqun baina yaday al-'arsh wal 'arsyu a'zamu minhu. Al-Qurtubi pun cakap benda yang sama. Dia kata apa? Yang dalil-dalil daripada Quran dan Sunnah menunjukkan bahawasanya kursi ini adalah makhluk yang ada di hadapan ars. Dia adalah ibarat tangga bagi ars, dan ars lebih besar daripada kursi. Baik. Sama juga yang anda dah sebut sebelum ni, anda isyaratkan ada juga tafsiran daripada tabi'in mengatakan langit dan bumi ni ada di jaufi kursi. Langit dan bumi ni, kita ni semua kat mana? Di dalam rongga-rongga kursi. Rongga kursi. Wallahu ta'ala a'lam. Tapi nak bagi tahu, itulah maksud wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. So, luasnya kursi Allah ni meliputi langit dan bumi. So, kita nak lari mana? Kita nak pergi mana? Kita nak lari mana? Allah Ta'ala sebut wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, meliputi langit dan bumi. So kita nak lari mana? Semuanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Al-Azim, Al-Ali, Al-Kabir. Baik, Dzul Arsyil Majid. Baik. Sebab kemurkaan Allah pada kita, ya, kerana Yaumul Ghadab, termasuklah hari yang paling Allah murka, hari kiamat. Kerana hari itu Allah menzahirkan kemurkaannya. Kiamat. Kan? Kiamat ni Allah Ta'ala sifat dalam Quran punya banyak ayat. Wa idza ja'atis sakhah yauma yafirrul mar'u min akhi. Kiamat ni adalah apa kita kata peristiwa yang sangat dahsyat. Dan antaranya sebab apa? Kemurkaan Allah. Sebab apa? Sebab Allah fa'ala lima yurid. Dah dia nak murka waktu tu. Kan? Kenapa ni marah? Sebab dia Tuhan. Dia ada sifat murka, dia ada sifat marah. Sebab itu kalau kita tengok, Nabi kata, Tuhanku tak pernah marah macam tu. Tuhanku tak pernah marah macam tu. Tak pernah lagi Nabi-Nabi mengakui bahawasanya kemurkaan Allah yang sangat dahsyat. Itu yang dalam Sahih Muslim, Nabi Musa sampai berpaut dekat salah satu tiang ars. Nak bagi tahu Nabi Musa yang hebat ni pun peluk aras. Berpaut dekat salah satu tiang ars. Kenapa? Banyaklah. Antaranya kita kata kita boleh faham daripada hadis tersebut menunjukkan apa? Hari kemurkaan. Kan? Baik, apa maksudnya malaikat tu? Ada berapa bentuk tu apa? Yang macam singa, burung, helang dan lain, tak faham pula. Maksudnya malaikat tu dalam rupa manusia, kemudian singa, helang dan juga lembu jantan. Macam mana? Wallahu ta'ala a'lam. Ada orang dia akan cakap ini Israiliyat. Baik, ini bukan Israiliyat semata-mata Israiliyat. Bahkan datang dalam riwayat Imam Ahmad, datang dalam Ad-Daruqutni, dan Ibnu Katsir rahimahullah mensahihkan riwayat ini. Jadi kita kata, kita tawakuf lah. Nak tahu macam mana? Itu dah lebih lah. Satu anda cakap tadi, benda ni disebutkan dalam kitab-kitab terdahulu juga. Benda ni antara usul i'tiqad, ataupun kita kata usul yang bukan usul i'tiqad lah, maksudnya usul yang dibawa oleh nabi-nabi yang terdahulu juga. So maksudnya Nabi Musa dia pun cerita benda yang sama juga dekat Bani Israel. Nabi Isa cerita benda yang sama juga dekat Bani Israel. Adanya malaikat memikul ars. Sebab itu di dalam kitab mereka, adanya di dalam sifir Ezekiel, ataupun disebut sebagai glory of the Lord, ataupun vision of the Lord, ataupun vision Ezekiel vision. Ezekiel ni adalah salah satu nabi di kalangan nabi Bani Israel yang dia telah diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya dia melihat arsy Allah dan dia melihat malaikat yang disebut sebagai cherubim, ataupun cherubim, malaikat yang memikul arsy, dan disifatkan malaikat-malaikat itu adalah malaikat yang mempunyai rupa ataupun yang menyerupai singa, ox, lembu jantan, kemudian helang dan juga lelaki. Macam mana kita tak diperintah untuk lukis?
Kita jangan jadi sesat macam orang Kristian, macam orang Yahudi dia pergi lukis cherubim, kemudian dia letak, dia buat apa, tangkai ataupun dia buat poster ke apa. Ini sesat. Maksudnya bila benda tu ada dan Nabi akui, sebab Umayyah bin Abi Salt dia seorang penyair jahiliah. Dia Nabi suka syair dia. Umayyah bin Abi Salt ni dia antara sumber dia juga adalah kitab-kitab terdahulu. Bila Nabi kata sadaqah, benarlah. Itu yang difahami oleh Ibnu Katsir. Itu yang difahami oleh ulama salaf. Macam mana? Tak faham pula. Tak faham lah pasal kita tak tahu benda tu benda gaib. Nabi bagi tahu supaya kita beriman. Jadi isu dia maksudnya bukan nak suruh kita fikir macam mana. Macam orang Kristian buat tu. Itu panggil cherubim ataupun cherubim yang memikul ars. Nampak? So di situ menunjukkan apa kepada kita? Malaikat itu ada. Macam mana rupa dia tu sehingga macam mana wallahu taala alam, itu dah kita tanya lebih kaifiat dia. Berhentilah. Nampak? Baik. Assalamualaikum Ustaz. Kursi berada di hadapan ars, maksud ia berada di atas ars atau seiring dengan ars? Kita kata dah. Kita tak, bila sebut baina yaday ars, dia di atas ars ke? Dia bukan di atas ars. Dia adalah tangga bagi ars. Maksud dia ada di hadapan ars tu, dia di bawah ars. Tetapi dia bukan jauh dengan ars. Dia tak jauh sangat dengan ars. Dia bukan dekat dengan ars, dia bukan di atas ars. Dia kursi ni makhluk Allah yang lain. Sebab itu kata ulama, makhlukun jismun azim, makhlukun azim. Sebab itu Al-Qurtubi kata, tapi dia kecil sikit, dia kecil daripada ars. Ars lebih besar daripada dia. Maksudnya dia bukan dekat ars. Jangan kita fikirlah. Poinnya di sini jangan kita fikir. Dia dekat, maksudnya jangan kita fikir lebih. Apa yang Nabi bagi tahu tu cukup lah. So Nabi bagi tahu dia adalah tempat letak kaki Allah. Macam mana kaki Allah? Jangan fikir. Macam kita ke? Na'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Amantu billah. Cakap. Beriman dengan Allah. Syaitan akan datang. Dia suruh kita fikir. Lama-lama kita pun gila. Bukan fikir tu. Fikir macam mana kita nak tunduk dan patuh pada perintah Allah. Sebab itu luar daripada idrak kita. Luar daripada capaian kita. Sebab apa ana sampaikan? Sebab apa Ibnu Katsir sampaikan? Sebab ulama-ulama dia orang tak mau sembunyikan ilmu. Sebab itu je dia orang sampaikan. Ada pun nak cerita lebih macam mana apa semua. Mana orang tahu? Kita tak tahu. Sebab tu kita kena tunggu masuk syurga nanti baru kita nampak. Nak tengok syurga, nak tengok ars nanti. Bukan sekarang. Sekarang kita buat apa? Beramal. Antara macam mana kita nak beramal dengan khabar-khabar ni? Beriman. Ni yang Ustaz cerita ni, yang kita duk cerita ni, kita duk cerita pasal ars, kita duk cerita pasal malaikat, ni supaya kita beriman, bukan kita fikir tentang macam mana dia tu berlukis pula, tak. Wal'iyadzubillah. Ibnu Sina tu siapa pula? Adakah dia ulama tak? Ibnu Sina ni adalah Syiah, dia adalah falasifah, dia adalah ahli falsafah. Syiah batiniyah, dan dia dikafirkan oleh ulama Islam, dan dia bukan seorang ulama Muslim pun. Dia adalah ulama yang kita kata ulama tip, ulama falsafah tip. Dan ini ana rasa ada kuliah Ustaz Adli ada explain tentang Ibn Sina ni. Boleh carilah kan. Wallahu taala alam wa jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Baik, kesimpulannya kita sampai pada pembahasan ars ini. Kesimpulannya apa kenapa kita cerita tentang ars ni? Tujuannya adalah kita nak isbatkan azamatullah, keagungan Allah. Bila kita sebut keagungan Allah Subhanahu wa taala, dengan kita mentadabburi makhluk-makhluk yang Allah cipta, yang kita kata makhluk yang kita tak nampak, tetapi yang kita wajib imani, yang Nabi SAW sifatkan kepada para sahabat dan mereka sampaikan kepada kita. Itu sahaja. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.